Jadi kalau semua tahu yang Apple baru saja melancarkan iPhone SE yang terbaru generasi yang ketiga dengan rekaan yang masih sama macam iPhone SE generasi yang kedua. So dalam video kali ni aku akan kongsikan lebih pendapat dan juga aku punya kekecewaan terhadap iPhone SE yang terbaru ni. Kalau nak flashback balik masa tahun 2016 masa iPhone SE yang pertama, the reason kenapa Apple perkenalkan adalah diorang nak kembalikan balik nostalgia rekaan iPhone 5S yang lebih compact tapi prestasi yang baru masa tahun 2016 tu. So that's the idea of iPhone SE masa tahun 2016 lah. Actually jarak daripada iPhone 5S ke iPhone SE itu tak berapa nak lama sangat lah, sebab dalam masa beberapa tahun saja, dalam masa lebih kurang 2 ke 3 tahun macam tu je. So aku rasa masa tu pun still ramai yang masih pakai iPhone 5S, iPhone 5 kan. Aku ingat lagi masa zaman iPhone SE yang pertama pada tahun 2016 memang sambutan dia hangat gila. Ramai yang mencari iPhone SE yang pertama disebabkan oleh form factor dia macam iPhone 5S, compact, senang handle tapi prestasi macam iPhone 6s yang baru juga dilancarkan pada akhir tahun 2015 masa tu kan. So that's why iPhone SE memang wow, dia punya sambutan tu memang hangat dan tak flop. Tapi start iPhone SE yang kedua 2020 aku nampak sambutan dia dah macam makin hambar, dan aku jangkakan sambutan untuk iPhone SE ketiga pun akan hambar dan juga flop jugalah. Tapi sekarang ni pada tahun 2020 ke 2022 Apple dah perkenalkan iPhone SE generasi yang ketiga dah kan. Dan kalau kita tengok balik rekaan yang daripada iPhone SE sama je rekaan yang digunakan masa iPhone 6, 6s, 7 8 dan sekarang ni Apple masih kekalkan rekaan iPhone 8 pada iPhone SE. So jarak daripada rekaan iPhone 6 yang pertama sampailah iPhone SE sekarang ni dah lama gila dah Apple gunakan rekaan yang sama. That's why ramai macam komplain jugalah kenapa Apple masih kekalkan skrin yang ada bezel tebal gila dah macam iPhone yang dilancarkan pada tahun 2014 dulu kan. Aku rasa okey kalau dia nak keluarkan rekaan satu kamera macam iPhone 8, okey fine, tak ada masalah. Cumanya kalau Apple keluarkan iPhone SE dengan rekaan skrin macam iPhone XR, aku rasa benda tu acceptable lah untuk kita nak terima dengan rekaan iPhone XR pada iPhone SE walaupun saiz dia lebih kecil. Ya, okey, tak ada masalah pun. Walaupun dia bagi IPS LCD pun okey, fine je. Cuma bagilah rekaan seperti mana yang ada pada iPhone XR yang ada notch at least kan. So tak adalah rekaan dengan bezel yang tebal gila atas juga pada bahagian bawah. Yes, aku faham ada juga yang cakap yang kita perlukan Touch ID masa pandemik COVID-19 ni. Sebenarnya benda tu macam nonsense lah. At least letakkan Touch ID pada power button pun dah cukup bagus. Aku rasa macam apa yang Apple buat dekat iPad Air yang terbaru kan. Ada juga desas-desus yang mengatakan bahawa Apple ni dia memang nak selamatkan bumi, tak nak membazir terhadap stok-stok lama yang tak habis terjual. So don't just recycle saja body daripada iPhone SE yang kedua untuk iPhone SE yang ketiga. Yes, aku faham benda ni memang akan menyelamatkan bumi. Bagi aku isu untuk rekaan body iPhone SE yang ketiga ni bukannya isu yang besar sangat pun. Aku boleh terima lagi rekaan untuk body iPhone SE yang ketiga ni. Even ada pilihan warna baru untuk iPhone SE yang ketiga ni, warna dia berbeza sikit lah pada warna hitam yang ada pada iPhone SE yang kedua. Cuma isu yang paling utama sekali bagi aku adalah dia punya rekaan skrin dan juga size skrin untuk iPhone SE yang ketiga ni. Dia menggunakan skrin yang sama je macam iPhone 8, 4.7 inci. And then IPS LCD dengan bezel yang tebal gila pada bahagian bawah dan juga pada bahagian atas. So at least kalau Apple gunakan rekaan macam iPhone XR should be okay. Dan aku memang tak ada masalah, tak ada komplain pun pasal iPhone SE dengan harga yang lebih murah daripada iPhone 13 series kan. Sebab this is the cheapest iPhone in the market sekarang ni yang korang boleh dapatkan dengan harga bermula RM2,100 sampailah RM2,800 untuk the highest variant. Basically iPhone SE ketiga ni ada 3 pilihan storage, ada 64GB RM2,100, 128GB dengan harga RM2,300 dan juga 256GB dengan harga RM2,800. Actually harga dia lagi mahal RM100 daripada previous model, which is aku rasa benda tu memang unacceptable lah untuk iPhone SE yang ketiga ni dengan design yang recycle dan just upgrade dari segi chip saja dan sikit je dari segi features kamera. Dan benda ni memang very unacceptable lah untuk dinaikkan harga sedikit, 100 daripada harga yang sebelumnya. Kalau nak tengok dari segi specs untuk iPhone SE ketiga ni, ada a very minor upgrade dari segi dia punya specs lah. Antara upgrade yang Apple buat terhadap kamera dia sekarang ni, Apple ada improvise sikit dari segi portrait mode tu, and then ada extra features untuk kamera dia, ada Deep Fusion dan juga Smart HDR 4. Dan Apple juga claim yang diorang upgrade dari segi ketahanan bateri daripada iPhone SE yang kedua dulu, boleh 13 jam video playback, tapi untuk iPhone SE ketiga ni 15 jam video playback. So basically dalam 2 jam extra lah untuk iPhone SE ketiga ni. Dari segi ketahanan bateri, secara jelas kita nampak kat sini there's no big upgrade pun. Kalau korang guna dalam masa sehari tu, dia punya pengalaman aku rasa lebih kurang je macam iPhone SE kedua, which is not a very good battery life untuk sebuah iPhone yang diluncurkan pada tahun 2022. Selling point paling utama sekali untuk iPhone SE yang ketiga ni ada dua lah. Yang pertama adalah chip A15 Bionic yang memang cukup berkuasa, dan aku boleh admit benda tu. Memang A15 Bionic sekarang ni top tier, top 1 untuk chip yang daripada sebuah smartphone. Tapi dalam masa yang sama kita kena tengok juga faktor-faktor lain yang penting seperti battery life and then kebolehan kamera tu sendiri. Pada tahun 2022 kot, kebanyakan smartphone even entry level yang berharga harga 400-500 pun dah ada kamera terawat kot. Come on Apple, come on. Dan juga faktor display screen tu sendiri, 47 inci kot, kecil gila untuk kita nak gunakan pada tahun ni dengan IPS LCD kualiti yang man, bagi aku memang sangat tidak berbaloi untuk korang beli iPhone SE pada tahun ni, unless kalau korang nak jadikan sebagai koleksi, ataupun kalau ini sajalah pilihan untuk sebuah iPhone yang baru dengan bajet yang memang sangat-sangat rendah. But aku lebih prefer untuk korang dapatkan iPhone 12 mini yang terpakai, yang masih ada warranty ke, ataupun maybe just tambah sikit je untuk beli iPhone 12 mini instead of iPhone SE yang ketiga ni kan. Apple pun masih jual iPhone 12 mini yang baru dengan harga bermula $2,900 untuk 64GB dengan harga mencecah $3,600 untuk 256GB. Kalau korang decide untuk beli iPhone 12 mini, at least korang dapat rekaan yang terbaru, pilihan warna lebih menarik, ada fungsi kamera ultrawide and then dapat screen OLED. Banyak perkara yang menarik dengan iPhone 12 mini, cumanya dia menggunakan chip A14 Bionic lah, bukan A15. Dan bagi aku, chip A14 Bionic pun masih cukup berkuasa untuk korang nak gunakan pada tahun ni dan juga at least pada tahun mendatang lagi. So tak ada masalah pun. So aku memang tak prefer langsung untuk korang beli iPhone SE. Yes, kita tahu yang iPhone SE ketiga ni akan dapat update yang lebih lama lagi, at least dalam masa 4 tahun mendatang lagi update iOS dia kan. Aku tak tahu macam mana lagi nak sedapkan hati aku untuk menerima iPhone SE yang ketiga ni. Aku tak boleh nak terima langsung kot. So guys, aku rasa itu saja antara pendapat dan juga kekecewaan aku terhadap iPhone SE yang terbaru ni. Kalau korang ada pendapat yang berbeza, korang just kongsikan saja dekat bawah komen, sebab aku nak tahu juga the reason utama kenapa korang nak beli iPhone SE yang ketiga ni. Aku rasa ada 2 ke 3 reason je lah. Reason pertama mungkin disebabkan oleh chip A15 Bionic dia yang memang cukup berkuasa. Yang kedua mungkin disebabkan oleh dia dapat update iOS yang lebih lama berbanding dengan iPhone 12 mini ataupun berbanding dengan iPhone 11 apa semua. Reason ketiga mungkin disebabkan oleh this is the only option of the cheapest iPhone buat masa ni untuk iPhone yang baru lah kan, dekat pasaran Malaysia ataupun dekat Apple punya website. The cheapest tu maksud aku the cheapest and the newest lah untuk Apple iPhone kan, sebab dia menggunakan chip yang terbaru. So yeah, that's the only the reason kot. Ataupun mungkin orang yang sukakan rekaan macam iPhone 8 untuk iPhone SE, dan aku tak rasa orang macam tu ramai. Ya, at least that's the option lah kan.